Hamzah. Baiklah, info sukan sepertinya kami mulakan dengan keputusan perlawanan ke-21 Liga Super malam tadi. Cukup menarik untuk diperkatakan buat Johor Darul Ta'zim JDT dan Pahang dengan baki satu perlawanan sebelum musim 2015 melabuhkan tirai. Juara bertahan Johor Darul Ta'zim kembali ke puncak liga apabila berjaya mencatat kemenangan bergaya 4-1 di Larkin menewaskan Perak. Perlawanan ke-21 Liga JDT nyata mahu segera melupakan kekalahan 1-4 ke atas Kelantan di Kota Baru Sabtu lalu dengan menjadikan Perak mangsa di laman sendiri. Bagaimanapun, Perak tampak bersemangat untuk melakar kejutan ke atas JDT. Kerancakan serangan Perak disentap Luciano Figueroa yang menjadikan gol pertama minit ke-44 untuk JDT mendahului 1-0 hingga tamat babak pertama. Beraksi di awal babak kedua, bekas pemain Negeri Sembilan Nazrin Nawi meledak gol cantik dari jarak 30 meter menjadikan kedudukan 2-0 buat tuan rumah. Thiago Aquino berjaya menghasilkan gol tunggal Perak melalui tandukan pada minit ke-60 hasil sepakan sudut Muhammad Syazwan Roslan untuk merapatkan kedudukan 1-2. Namun, Pesta Gol Harimau Selatan diteruskan menerusi jaringan S. Chan Turu pada minit ke-66. Seterusnya, jaringan ketua pasukan Safiq Rahim pada minit ke-71 memusnahkan sisa perjuangan pelawat. Kemenangan 4-1 ini meletakkan JDT di persada liga dengan 46 mata berkelebihan 2 mata mengatasi Pahang. That's okay. I prefer this because two points is a big difference, but we must be quiet. Because Felda is a good team, it's a very strong team. We in the last game we win here 1-0. I remember my first game. It's a difficult team. Pada semalam masa pertama bagi saya is kuat kami dalam dominasi, tapi kami tak ada penyudah yang dapat berpasangan dengan Bobby untuk menjaringkan gol lah. Kami lihat satu bola Nuri hingga kepalang, so bagi kami kami boleh bagi tentangan, tapi untuk finishing once kami rasa kami kekurangan disebabkan kecederaan yang diterima oleh pemain utama kami Chad Namkong, begitu juga dengan centre back kami Idris, dan kita nampak separuh masa kedua keadaan menjadi longgar dengan tekanan yang dihadapi. JDT perlu memastikan kemenangan ke atas Felda United di Selayang Sabtu ini untuk mempertahankan status sebagai juara bertahan. Sementara itu, pendahulu selepas 20 perlawanan, Pahang turun ke tangga kedua selepas gagal meraih mata penuh di laman sendiri. Tok Ganjah hampir dimalukan Felda United, namun Damon Stewart memastikan Pahang pulang dengan satu mata. Cuaca hujan mengiringi pertemuan tuan rumah Pahang bertemu Felda United. Lebih 20,000 peminat Tok Gajah turut bermandi hujan demi memberi sokongan buat pasukan kesayangan mereka. Kedua-dua pasukan mempamerkan aksi seimbang dan kedudukan tanpa jaringan kekal hingga tamat babak pertama. Akhirnya, 4 minit selepas aksi babak kedua bermula, Pahang berjaya mendahului hasil jaringan penyerang berbisanya Dixon Nwakami. Selepas sejam beraksi, pertahanan Tok Gajah mula hilang tumpuan dan kesempatan digunakan Fernandes Thiago menghukum dengan tarukan cantik menyamakan kedudukan minit ke-61. Sekali lagi tanpa dikawal, Thiago mudah menanduk masuk gol kedua pada minit ke-69 untuk The Fighters mendahului 2-1. Tersentak dengan kedudukan ini, skuad kendalian Zainal Abidin Hassan bingkas sedar daripada lamunan mengatur gerakan demi gerakan mencari gol penyamaan. Kelegaan buat Pahang apabila hasil daripada sepakan sudut Damien Stewart melonjak tinggi melakukan tandukan padu menewaskan penjaga gol Felda untuk mengikat kedudukan 2-2 minit ke-79. Pelbagai usaha dilakukan Tok Gajah di penghujung permainan bagi memastikan tiga mata milik mereka, namun akur dengan keputusan 2-2 hingga tamat perlawanan. Selangor pula terus mengukuhkan kedudukan di tangga ketiga selepas melakar kemenangan selesa 3-0 ke atas Kelantan. Dengan baki satu perlawanan untuk ditamatkan, Selangor perlukan kemenangan untuk terus berada di kelompok teratas liga dalam misi melayakkan diri ke Piala Malaysia 2015.
Permainan seimbang dipamer kedua-dua pasukan yang saling berbalas serangan di kubu lawan untuk mencetak gol pertama. Tuah nyata memihak Selangor bimbingan Mehmet Durakovic apabila mendahului satu gol di minit ke-23 menerusi sepakan percuma Ahmad Hazwan Bakri. Kelantan yang berjaya menundukkan juara musim lalu Johor Darul Ta'zim minggu lalu tampak gagal mengatur peluang dengan baik. Meskipun berpeluang untuk menyamakan kedudukan, namun ketumpulan penyudah menyaksikan babak pertama berakhir dengan kelebihan milik Selangor. 3 minit babak kedua berlangsung, giliran Guilherme de Paula mencatat nama selaku penjaring kedua Selangor menerusi sepakan lambung daripada luar kotak penalti. De Paula sekali lagi melakar jaringan untuk Selangor mendahului 3-0 hasil sepakan penalti selepas Ahmad Hazwan Bakri dijatuhkan penjaga gol pelawat. Di penghujung perlawanan, keadaan tegang seketika apabila Muhammad Nazmi Faiz Mansor dilayangkan kad merah. Kedudukan 3-0 kekal hingga tamat perlawanan sekaligus Selangor mempertahankan kedudukannya di tangga ketiga liga. Terengganu menebus kekecewaan apabila menjenakkan PDRM 1-0 di laman sendiri. Perlawanan turut menyaksikan 10 kad kuning dilayangkan oleh pengadil perlawanan. Sebaik whistle dibunyikan, rentak permainan berlangsung seimbang dengan kedua-dua pasukan berbalas serangan. Peluang terbaik tuan rumah untuk merobek gawang perlawan hadir menerusi percubaan pemain gantian Muhammad Fakhrul Razi Musa namun gagal menepati sasaran. Tiada jaringan mampu dijemakan di babak pertama, sebaliknya penyokong Penyu dihidangkan dengan beberapa aksi panas di atas padang. Bersambung babak kedua, tuan rumah menggandakan asakan dan memperolehi beberapa peluang namun kubu The Cops kebal bertahan. Sehinggalah minit ke-81, lorongan cantik Aisyari Syamsuddin dikawal kemas Issei Nakajima yang melepaskan rembatan menewaskan Badur Zaman Abdul Halim untuk kedudukan 1-0. Kedudukan ini kekal sehingga tamat perlawanan bolehkan anak-anak buah Ahmad Yusof memungut 3 mata penuh sekaligus menduduki tangga keempat liga. Sementara itu, Sarawak menewaskan Lions 12-21 di Stadium Negeri Petrajaya. Perlawanan ke-21 merupakan aksi terakhir Sarawak beraksi di depan penyokong sendiri sebelum kalender Liga Super musim 2015 melabuhkan tirainya Sabtu ini. Engap Sayot melalui 2 gol di babak pertama bermula dengan jaringan pembukaan Yema Patrick Gerhard di minit ke-22. Bekas penyerang import Kedah Billy Mehmet melebarkan kedudukan kepada 2-0 di minit ke-38. Pelawat yang diterajui Fandi Ahmad merapatkan jurang gol 1-2 di separuh masa kedua menerusi penalti Muhammad Khairul Amri. Di penghujung perlawanan, tuan rumah beraksi dengan 10 pemain selepas Ivan Fetic menerima kad kuning kedua. Sarawak kekal di tangga ke-10 liga dengan 19 mata berjaya diraih setakat ini.